Assalamualaikum, hari ini kita sambung Haba, Pendam, Tentu. Tapi sebelum ke Haba, Pendam, Tentu, sila tengok sikit revise untuk muatan Haba . Okey, dua-dua ada perkataan tentu tau, sila tengok sini. Tentu dan nota kat sesi ni pun tentu. Selalunya pelajar dia confused dekat sini tau. Dia tergabung sekali. Haba, Pendam, muatan, tentu. Ataupun Haba, Pendam, muatan. Dia tercampur-campur. Tak boleh lah . Okay, so sebelum kita masuk tajuk baru, tengok cara menjelaskan, cara jawab soalan yang jenis 4 markah. Selalunya 4 markah dia macam ni lah. Mesti ada pertama, kedua, ketiga, keempat. 4 point. So mesti jawab dalam 4 point, bukannya karangan. So saya buat nota sikit dalam bentuk diagram, senang nak nampak . First, pada waktu malam, mesti dekat sini kalau duduk atas tanah pasir ni, dia sejuk tau. Bila dia sejuk, maknanya dia beredar udara sejuk tu ke laut. Kenapa? Hanya disebabkan oleh, mestilah dia menggantikan udara panas, betul? Dekat sini panas. So, cerita pertama ialah, laut ni mempunyai muatan haba tentu, C, yang tinggi. Bila tinggi, kawasan ini, permukaan ni panas. Okay? So, bila panas, udara panas tu dia akan naik ke atas. Okay, dah dapat 3 markah. Markah terakhir, dia cycle tau. Once dia naik atas, udara sejuk akan menggantikan. That's why berlakunya bayu darat. So kena pandai guna konsep 4 markah ni lah. Okaha, objek, apa yang berlaku, kejadian, apa kesan dia, akibat, apa kesan kepada tadi, dan hasil akhir, apa jadi selepas tu. Okay, penulisan ni penting. Next, haba pendam tentu. Simbolnya ialah L besar atau L kecil. Dekat buku teks ni dia tulis L kecil tau. Sama saja, tapi kena alert lah. Saya takut awak confuse dengan L length, panjang. So kalau saya suka buat L besar lah. So dekat sini dia memberi definisi bahawa Q per Q. Sorry, Q per M. Q equal to quantity haba. Okay, quantity haba. Sama ada dia diserap atau dia dibebaskan. Kalau dia diserap, dia makin panas lah. Tengok . Daripada suhu lebur, contoh kosong, dia makin panas, 50, makin panas, 100 contoh. So, haba diserap, betul? Kalau dibebaskan, maknanya dia makin menurun, makin menyejuk. Okay, pada waktu ini, dia tidak berlaku fix. Dia bukan pepejal solid. Dia bukan cecair yang solid. Dia adalah campuran. So, bila dia campuran, dia berada di graf yang rata ni. So, bila dia di graf rata, kita akan kata bahawa dia berlaku perubahan fasa. Segitiga ni maksud dia adalah perubahan fasa. Okay? Dia mesti dalam bentuk jisim, which is jisim, syarat dia 1 kg bahan. Tak boleh berapa kg. 2, 3, 4 tak boleh. Mesti 1 kg. Dan dekat sini, awak perasan tidak ada suhu kan? Theta. Tak ada theta. So, tanpa mengubah suhu. So, bila saya buat unit, pastikan unitnya adalah J, Joule dan KG. Simbol, simbol L. Haba pendam, simbol dia L. Kuantiti haba, simbolnya Q. Jisim, simbolnya M. Unit yang belakang tu, awak kena hati-hati. Unit dan simbol tak sama. Okay, KG duduk bawah dia positif, KG duduk atas dia negatif. Dua-dua sama . Okay, dekat sini soalan suka keluar juga, jelaskan. So, awak kena faham . bahagian yang mendata, let's say bahagian pertama, takat lebur, let's say kosong darjah Celsius. Pada ketika itu, haba yang ada kosong ni, kosong, flat. Bila dia flat, means dia kosong. Tidak berubah. So, haba itu berfungsi hanya untuk melemahkan ikatan antara molekul. Okay, tugas dia. Sama juga dengan sini. Daripada cecair, nak naik ke gas, nak naik ke gas, sebelum tu dia mesti dalam bentuk gabungan. Dalam keadaan gabungan, suhu tersebut ialah malar. Bila dia malar, dia dipanggil takat didih. 100 darjah katakan . So pada keadaan malar ni, suhu yang malar, tugas suhu ni, kuantiti haba yang terlibat, akan berfungsi memutuskan ikatan. Okay? So kesimpulannya kat sini, dalam graf ni, antara masa dalam saat, suhu dalam darjah Celsius, kesimpulan dia ialah suhu pada haba pendam adalah malar. Flat adalah malar. Pada ketika dia malar, tenaga juga malar. Okay? So kena clear . Haba pendam dengan muatan haba tentu. Okay, that's all. Terima kasih.